To Siin Miim. Ini adalah ayat-ayat kitab Al-Quran yang nyata dari Allah. Kami membacakan kepadamu sebahagian dari kisah Musa dan Firaun dengan benar untuk orang-orang yang beriman. Kisah Nabi Musa dan Fir'aun bukanlah suatu yang asing di bumi Mesir. Al-Quran menceritakan dengan panjang lebar mengenai keangkuhan Fir'aun. Fir'aun mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Bani Israel diperhambakan. Di kalangan Bani Israel, tiada pemimpin yang boleh diharapkan mengakhiri penghinaan yang menimpa mereka. Mereka ibarat rakyat kelas bawahan berbanding bangsa Mesir yang dianggap tinggi darjatnya. Fir'aun bermimpi bahawa akan lahir seorang lelaki yang akan mencabar kekuasaannya di Mesir. Kerana khawatir masa depannya tergugat, Fir'aun memerintahkan semua bayi lelaki yang baru lahir dibunuh. Allah berfirman dalam surah Al-Qasas ayat 4 mafhumnya. Sesungguhnya, Firaun telah membuat sewenang-wenang di muka bumi dan menjadikan penduduknya berpecah belah dengan menindas segolongan dari mereka, menyembelih anak-anak lelaki mereka dan membiarkan hidup anak-anak perempuan mereka. Sesungguhnya Firaun termasuk orang-orang yang berbuat kerosakan. Fir'aun menyangka dia berjaya mencegah mimpi ngeri menjadi kenyataan. Namun, perancangan Allah mengatasi perancangannya. Yukabat hamil. Kehamilannya dirahsiakan dan Musa lahir secara diam-diam. Musa bin Imran bin Qahid bin Lawi bin Ya'qub alaihissalam, seorang daripada utusan Allah kepada Bani Israel. Ibu baginda Yukabat binti Lawi begitu teruji ketakwaannya. Qada dan kadar Allah menentukan bayi itu akan terus hidup, membesar dan dewasa, menjadi seorang nabi dan rasul yang memimpin Bani Israel dan membuktikan palsunya ketuhanan Fir'aun laknatullah. 3 bulan lamanya Musa disembunyikan. Allah mengilhamkan kepada Yukabat agar menghanyutkan bayi kesayangannya di sungai Nil. Melaksanakan perintah itu bukanlah suatu perkara yang mudah buat seorang ibu seperti Yukabat. Namun dia sedar yang setiap ketentuan Allah pasti ada hikmahnya. Seperti Nabi Ibrahim yang diperintah Allah mengorbankan anak kesayangannya, Nabi Ismail. Naluri keibuan hampir-hampir mendesak Yukabat membatalkan niatnya. Walaupun begitu, hatinya ditabahkan. Musa pun dihanyutkan di dalam sebuah kotak di bawah arus sungai Nil. Yukabat meminta anak perempuannya mengekori kotak yang hanyut, memastikan Musa selamat. Allah memelihara bakal Nabi dan Rasul itu. Tanpa disangka, kota itu akhirnya jatuh ke pangkuan Asia, istri Fir'aun sendiri. Firman Allah dalam surah Al-Qasas ayat 7 hingga 9 bermaksud, Dan kami ilhamkan kepada ibu Musa, susuilah dia, dan apabila kamu khawatir terhadapnya, maka jatuhkanlah dia ke sungai Nil. Dan jangan kamu khawatir, dan janganlah pula bersedih hati, kerana sesungguhnya kami akan mengembalikannya kepadamu dan menjadikannya salah seorang dari para rasul. Maka dipungutlah dia oleh keluarga Firaun, yang akibatnya dia menjadi musuh dan kesedihan bagi mereka. Sesungguhnya Firaun dan Haman bersama tentera-tenteranya adalah orang-orang yang bersalah. Dan berkatalah istri Firaun, dia adalah penyejuk mata bagiku dan bagimu,
Janganlah kamu membunuhnya. Mudah-mudahan dia bermanfaat kepada kita, atau kita ambil dia menjadi anak, sedang mereka tidak menyadari. Takdir Allah telah menentukan bahawa Musa akan dibesarkan di istana Fir'aun, musuh Allah dan musuh kaumnya Bani Israel. Takdir Allah juga menentukan Musa akan dikembalikan kepada ibu yang melahirkannya. Ketika kotak berisi Musa yang dihanyutkan dipungut Asia, naluri keibuan mendesaknya supaya bayi itu dipelihara. Musa dibawa ke hadapan Fir'aun. Fir'aun akur dengan pujukan istrinya supaya tidak membunuh bayi itu, sebaliknya menerimanya sebagai anak angkat. Allah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 103 bermaksud, Kemudian kami utus Musa sesudah rasul-rasul itu dengan membawa ayat-ayat kami kepada Firaun dan pemuka-pemuka kaumnya. Lalu mereka mengingkari ayat-ayat itu. Maka perhatikanlah bagaimana akibat orang-orang yang membuat kerusakan. Sekalipun Nabi Musa membesar di istana, namun suasana di sana tidak mempengaruhi baginda. Nabi Musa menerima petunjuk daripada Allah sebagaimana rasul dan nabi terpilih yang lain. Allah menganugerahkannya bakat kepimpinan, kekuatan rohani serta jasmani. Setelah beberapa lama di bumi Mesir menyeru rakyat dan pemerintahnya beriman dengan Allah, Allah mewahyukan kepada Nabi Musa meninggalkan Fir'aun dan rakyatnya yang degil. Fir'aun yang tercabar dengan Nabi Musa menggerakkan gerombolan tenteranya mengejar Nabi Musa dan kaumnya hingga ke pesisiran Laut Merah. Dengan mukjizatnya, Nabi Musa memukul tongkatnya ke laut, lalu dengan izin Allah, laut pun terbelah, membuka jalan untuk Bani Israel menyeberanginya. Namun ia menjadi perangkap maut buat Fir'aun dan bala tenteranya yang kufur. Firman Allah dalam surah Taha ayat 77 dan 78 mafhumnya. Dan sesungguhnya telah kami wahyukan kepada Musa, pergilah kamu dengan hamba-hambaku Bani Israel di malam hari. Maka buatlah untuk mereka jalan yang kering di laut itu. Kamu tidak usah khawatir akan tertangkap dan tidak usah takut akan tenggelam. Maka Firaun dengan bala tenteranya mengejar mereka, lalu mereka ditutup oleh laut yang menenggelamkan mereka. Pengembara dan penulis Greek Purba, Herodotus, menggelar negara ini anugerah dari Nil, yang lebih terkenal dengan sejarah dinasti Fir'aun serta tinggalan arkeologinya. Mesir, bumi Allah yang banyak menyaksikan perjuangan para anbiya. Antara rasul yang mempunyai kaitan sejarah dengan Mesir ialah Nabi Idris, Nabi Saleh, Nabi Ibrahim, Nabi Ilyas dan Nabi Isa. Negara seluas hampir 1 juta kilometer persegi ini dikaitkan dengan tamadun purba. Warga Mesir menggelar negara mereka Ummud Dunia yang bermaksud pusat tamadun dunia. Jumlah penduduk Mesir melebihi 60 juta orang. Kepadatan penduduk di Kahirah sendiri tidak kurang daripada 20 juta. Dan Islam dianuti 93% penduduk negara ini. Kebanyakan penduduknya bertumpu ke daerah pertanian subur yang terletak di lembah Nil dan deltanya. Bagaimanapun dengan terbinanya terowong Suez Ahmad Hamdi pada 1980, kawasan pengairan dan pertanian dapat diluaskan hingga ke Sinai. Sinai menjadi laluan Nabi Musa bersama kaumnya menuju Palestin setelah berjaya melepaskan diri daripada gerombolan Fir'aun yang mengejar mereka. Di Sinai, mukjizat Nabi Musa disaksikan oleh Bani Israel buat kesekian kalinya, namun kebanyakan mereka tetap degil lagi kufurkan Allah. Ayun Musa di Sinai ini
terletak 40 km dari selatan terowong Suez Ahmad Hamdi. Di sinilah letaknya 12 perigi yang didakwa wujud sejak zaman Nabi Musa. Namun ia tidak lagi digunakan kerana telah kering atau ditembusi pasir. Penduduk tempatan memanggilnya Bi'ru Musa, yang bermaksud perigi Musa. Mengikut penduduk tempatan, perigi ini digali oleh pengikut Musa sejurus mereka naik ke darat selepas terselamat daripada buruan Fir'aun. Kajian menunjukkan mata air di kawasan ini terbit ribuan tahun dahulu. Dengan kadar hujan di sini yang hanya 2 hingga 4 inci setahun, sumber air bawah tanah begitu penting kepada bumi Sinai. Bagi umat yang mengimani Allah dan Rasul-Rasulnya, berada di sini memberi kesan tersendiri. Kerana semenanjung Sinai ini menjadi saksi peristiwa bersejarah. St. Catherine Monastery diasaskan pada kurun keempat Masehi oleh Ratu Byzantine bernama Halina. Ia terletak di kaki Jabal Musa yang terkenal dengan kisah Nabi Musa menerima kitab Taurat dari Allah. Rimbunan hijau ini dikenali sebagai Syajaru Musa atau pohon Musa. Ia dipercayai tumbuh sejak zaman Nabi Musa lagi dan dengan sumber air yang terhad. Pohon ini juga dianggap istimewa oleh penganut agama Masehi di sini. Tambahan pula, bentuknya menyerupai simbol agama itu. Sudah menjadi kebiasaan, manusia mengagumi sesuatu yang luar biasa dan menganggapnya sebagai satu keistimewaan. Kerana itu, tidak hairanlah Allah menganugerahkan kepada para rasul mukjizat-mukjizat yang luar biasa. Mukjizat bermaksud perkara luar biasa yang dianugerahkan Allah kepada para rasulnya sebagai hujah atau dalil yang membenarkan kerasulan mereka. Kepada Nabi Musa, Allah menganugerahkannya beberapa mukjizat. Pada suatu peristiwa, tongkatnya berubah menjadi ular yang besar dan ia menakjubkan ahli-ahli sihir Fir'aun. Berikutan peristiwa itu, ahli-ahli sihir Fir'aun beriman dengan seruan Tauhid yang dibawa oleh Nabi Musa. Langitnya yang biru begitu mempesonakan. Wadi Arba'in di St. Catherine begitu istimewa. Dikatakan di sini ada satu lagi kesan mukjizat Nabi Musa. Lembah ini diceritakan pernah menjadi persinggahan para nabi. Ia menyimpan kisah mata air yang terpancut dari bongkah batu gunung, bukti kuasa Allah dan mukjizat nabinya Musa alaihissalam. Pada bongkah batu ini jelas kelihatan 12 lubang yang dikatakan terhasil daripada ketukan tongkat Nabi Musa yang dengan izin Allah memancutkan 12 mata air. Ia juga mengingatkan kepada sejarah Nabi Musa bersama Bani Israel. Ketika itu cuaca begitu terik, lalu Allah menurunkan awan tebal melindungi mereka daripada perit panas matahari. Di samping sumber air, Bani Israel dikurniakan makanan seperti madu yang dipanggil manna serta salwa, iaitu sejenis burung kecil. Namun kebanyakan mereka tetap tidak bersyukur. Mereka lupa sesungguhnya Nabi dan Rasul adalah pembawa rahmat kepada umat. Bumi Sinai dengan gurun batu yang gersang ditakdirkan telah menjadi kawasan yang selamat buat Bani Israel. Sewaktu Bani Israel kedahagaan, Nabi Musa mengetuk tongkatnya ke batu, lalu terpancutlah beberapa mata air yang cukup buat kegunaan kaumnya. Allah Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Dia tidak membiarkan hambanya mati kehausan. Dengan izinnya, muncul mata air dari celah-celah batu pejal. Malangnya, ada manusia tidak pandai berterima kasih kepada penciptanya.
Allah Azza wa Jalla. Gurun teh di bumi Sinai turut bercerita tentang kaum yang sesat selama 40 tahun. Firman Allah dalam surah Al-Ma'idah mafhumnya. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, "Hai kaumku, ingatlah nikmat Allah atasmu ketika Dia mengangkat nabi-nabi di antaramu dan dijadikannya kamu orang-orang merdeka dan diberikannya kepadamu apa yang belum pernah diberikannya kepada seorang pun di antara umat-umat yang lain. Hai kaumku, masuklah ke tanah suci Palestin yang telah ditentukan Allah bagimu, dan janganlah kamu lari ke belakang kerana takutkan musuh, maka kamu menjadi orang-orang yang rugi." Allah yang Maha Pemurah mengurniakan kepada Bani Israel berbagai nikmat. Mereka dilepaskan daripada perhambaan Fir'aun di bumi Mesir, dipimpin utusan Allah Nabi Musa dan Nabi Harun. Allah memperlihatkan kepada mereka bagaimana Fir'aun yang telah sekian lama menghina Bani Israel ditelan laut. Mereka menyaksikan akibat kekufuran yang ditimpakan Allah kepada manusia yang kufurkannya. Sewaktu Bani Israel kelaparan dan kedagaan di padang pasir Sinai yang tandus, Allah menganugerahkannya rezeki, sumber air, mana dan salwa. Malangnya, bangsa itu tidak tahu bersyukur. Mereka menyembah anak lembu yang Samiri cipta dan meminta untuk menyaksikan Allah dengan mata mereka sendiri. Demikianlah juga ketika Allah memerintahkan Bani Israel berhijrah ke tanah suci Palestin dengan dipimpin oleh Nabi Musa dan Nabi Harun, kaum itu enggan. Alasan mereka, kota Ariha di Palestin diduduki oleh kaum Kan'an yang gagah perkasa. Mereka tidak meyakini kemenangan yang dijanjikan andainya mereka berjihad dan patuh kepada perintah Allah. Firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 22 hingga 24, mafhumnya. Mereka berkata, "Hai Musa, sesungguhnya dalam negeri itu ada orang-orang yang gagah perkasa. Sesungguhnya kami sekali-kali tidak akan memasukinya sebelum mereka keluar daripadanya. Jika mereka keluar daripadanya, pasti kami akan memasukinya." Berkatalah dua orang di antara orang-orang yang takutkan Allah, yang Allah telah memberi nikmat atas keduanya. Serbulah mereka dengan melalui pintu gerbang kota itu. Maka apabila kamu memasukinya, nescaya kamu akan menang, dan hanya kepada Allah hendaknya kamu bertawakal jika kamu benar-benar orang yang beriman. Mereka berkata, "Hai Musa, kami sekali-kali tidak akan memasukinya selama-lamanya, selagi mereka ada di dalamnya. Kerana itu, pergilah kamu bersama Tuhanmu, dan berperanglah kamu berdua. Sesungguhnya, kami hanya duduk menanti di sini saja." Keengganan Bani Israel berjihad begitu mengecewakan Nabi Musa dan Nabi Harun. Nabi Musa lantas berdoa agar dia dan saudaranya Nabi Harun dipisahkan daripada kaum yang tidak beriman itu. Lalu Allah mengharamkan Bani Israel memasuki Palestin selama 40 tahun. Kaum itu berkeliaran sesat di gurun teh hingga lupuslah mereka dari muka bumi. Demikianlah balasan umat yang tidak pandai bersyukur. Nabi Musa alaihissalam sendiri tidak dapat memasuki Palestin. Baginda hanya mampu melihat bumi yang dijanjikan Allah itu dari kejauhan di puncak sebuah bukit sebelum baginda wafat. Begitu juga dengan Nabi Harun alaihissalam.